Ini merupakan persidangan parti yang pertama selepas DAP bersama-sama dengan komponen parti dan juga rakan-rakan kami di Pakatan Harapan membentuk kerajaan perpaduan bersama dengan parti komponen perpaduan yang lain. Oleh itu, untuk persidangan parti tahun ini, kita juga telah menjemput pemimpin-pemimpin daripada komponen parti-parti komponen kerajaan perpaduan ya, untuk hadir bersama-sama. Kita akan tengok kehadiran pada hari tersebutlah. Memang notis telah dihantar mengikut perlembagaan parti pada 23 hari bulan 8 dan quorum adalah lebih kurang 25% daripada jumlah perwakilan tadi. So, jumlah perwakilan 3,868 dan quorumnya 25%. Kita telah menjemput wakil-wakil daripada parti komponen kerajaan perpaduan dan ada yang telah reply, ada yang belum reply lagi. Kita tengah tunggu untuk semua parti komponen dalam kerajaan perpaduan dijemput. Sama sekarang UMNO dan MCA sudah confirm. Saya belum dapat maklumat lagi tentang senarai VIP yang akan hadir. Perdana Menteri pun kita jemput.